Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannah faqad faz. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Yang saya kasihi pengacara majlis Ustaz Muhasdi, pengerusi surau, ahli jawatan kuasa kumpulan Ar-Rayyan, tuan-tuan yang dikasihi dan rahmati Allah. Tuan-tuan, saya nak ambil masa sejam aja sebab kita ada makan, betul tak? Bila sebut tentang kullu, kita mengaji bahasa Arab ni, kullu ni semua. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang ada jiwa pasti akan rasa mati. Menunjukkan tuan-tuan, mati ni bukan sahaja manusia, tapi mati ni akan dirasai oleh pokok, akan dirasai oleh binatang, batu dan sebagainya. Sebab apa tuan-tuan? Sebab kullu, setiap yang ada jiwa pasti akan rasa mati. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal khiyamah. Adapun tuan-tuan, bila mati ni, apa yang kita buat ini akan dibalas di akhirat. Sebab tu kita buat baik sekarang tak nampak, tuan. Kita buat apa pun tak nampak sebab dibalas di akhirat. Bila nak balas di akhirat inilah yang kita takut sangat ni. Takut apa yang kita buat di dunia ni tak nampak balasan itu. Sebab apa? Semua yang kita buat benda tak elok. Sebab tu kata ulama, bagaimana kita buat di sini nak dapat ganjaran pahala kita di akhirat. Di antaranya tuan-tuan, kita akan melalui detik-detik kematian ini. Sama ada tuan-tuan suka tak suka, pasti rasa. Sama ada saya dulu ataupun tuan-tuan dulu. Kalau boleh bagi saya kemudian sikitlah. Sebab nanti siapa nak ceramah kan? Saya pun dah 50 dah tuan-tuan. Baru ni perjumpaan reunion. Iri Ichi. Sendian Berhad. Saya dulu kerja Kelang. Iri Ichi. Buat reunion 29 tahun tuan-tuan. Saya berhenti dan Iri Ichi itu ditubuhkan. Bila jumpa, ramai di kalangan sahabat dah meninggal. Di antaranya kena kanser, ada yang kena petir pun ada, ada yang aksiden. Ramai dah meninggal. Dan bila jumpa balik 29 tahun tuan-tuan, ada yang alhamdulillah dulu gigi penuh. Le gigi pun tak pernah ada lah. Dan ada yang jumpa dulu kurus ya, la ni alhamdulillah gemuk. Dan ada di kalangan yang jumpa tu semua tak ada hitam dah, putih semua. Bila cakap pun bunyi lain dah, lama tak jumpa. Nampak teruk dah tuan-tuan. Ramai yang dah meninggal dah. Sebab tu baru ni ada seorang budak, dia kata saya ada tahu. Dia kata mak saya ambil wuduk tak sah. Saya kata dia apa-apa, budak tu kecil ya. Dia kata beza dengan tok, tok ambil wuduk sah. Saya kata macam apa-apa? Dia kata mak ambil wuduk lain. Lain macam mana? Dia kata tok ambil wuduk, gigi tak dulu baru kumuk. Mak dia kata kumak terus dia kata. Ini nampak tuan-tuan nak lena merapu. Jadi tuan-tuan yang dikasih, sebab tu saya nak bagi tahu dalam hidup kita untuk memudahkan kematian. Kata ulama apa? Ingat la taghdab, Nabi kata. La taghdab, jangan marah, jangan marah. Innal ghadab minas syaitan. Marah ni daripada syaitan. Ai syaitan minan nar. Syaitan tu daripada api. Tutfi'un nar minal ma. Dipadamkan api tu dengan air. Maksud dia tuan-tuan, kita ni nak padamkan syaitan, nak marah padamkan kemarahan dengan apa? Dengan wuduk. Sebab tu kata ulama, untuk memudahkan kematian, wuduk jangan tinggal. Wuduk, selalu berwuduk. Dan saya cerita dalam YouTube tuan-tuan, saya pernah pergi Madinah. Ketika tu ada seorang syekh, nama syekh, syekh Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, lupa dah syekh tu. Saya ambil wuduk. Kita ni tuan-tuan nak sempurna sembahyang, wuduk tak sempurna. Sebab tu tuan-tuan, bila wuduk tak sempurna, semayang kita tak khusyuk. Semayang kita boleh ingat telefon letak tang mana. Semayang kita boleh angkat takbir, boleh ingat bini suruh beli apa. Angkat takbir Allahu Akbar, garam. Lah, boleh ingat dalam semayang. Sebab apa? Sebab wuduk kita. Sebab tu sempurna wuduk. Ketika saya ambil wuduk tu, tuan-tuan, ada seorang syekh duduk sebelah saya. Saya buat tak tahu ambil-ambil wuduk. Nak pergi solat, solat sunat duha. Saya pun usalli sunatan dua, Allahu Akbar. Syekh tu tepuk bau saya. Saya pun terkejut lah. Tengah nak semayang, dia tepuk bau. Ingat dia nak masbuk dengan saya. Rupanya dia tegur. Saya pun kalih.
Limadha ya syekh? Dia kata, ruh maratan ukhra. Pergi sekali lagi. Takhul wudu. Pergi ambil wudu. Saya pun heran, pasal apa dia suruh ambil wudu? Aku silap lah. Jadi saya pun ambil wudu. Dia tengok saya. Biasalah bila orang tengok, buat bagi lambat sikit. Lambat dia tengok kan. Biasalah kan, tuan-tuan kan. Kita semahyang orang tengok, buat lambat sikit lah. Allah, ambil takbir pun bukan main. Orang tak ada semahyang punya cepat. Ni kita dia tengok, kita ambil wudu lah. Ambil, habis-habis. Kita pun pergi solat. Usalli sunnatan tu. Allah, dia tepuk kali lagi. Siapa galih? Limadha ya syekh? Takhul wuduk maratan ukhra. Pergi ambil wuduk kali lagi. Saya kata, apa silap ni? Saya pun ambil wuduk. Ambil wuduk, dia tengok. Saya buat tak tahu ya. Kemudian saya pergi usalli. Dia tepuk kali lagi. Lah, roh maratan ukhra. Arab ni dia sebut roh. Roh ni maksud apa? Pergi. Kita kadang-kadang pergi Mekah, kita tak tahu. Tengah orang perempuan selalu sembahyang tengah jalan. Arab akan sebut, roh. Apa maksud dia? Beredar. Kita roh. Hantu, hantu, hantu. Roh tu pergi. Satu lagi Arab kalau marah dia kata apa? Barra, barra. Barra tu maksud dia beredar, berambus. Kalau dia marah sangat dia kata itlaq barra. Kalau tuan-tuan pergi Mekah tuan jaga. Kadang-kadang dia marah kata itlaq barra. Maksud dia berambus. Orang perempuan semayang tengah jalan. Usalli sunnat Allah. Barra, barra. Kita barra eh. Bukan maksud dia barwa, barra, barra, beredar. Dia kata, roh, roh, pergi sekali lagi. Maratan ukhra, takhul wuduk, pergi ambil wuduk. Saya pun ambil wuduk. Ketika ambil wuduk, saya ambil yang wajib saja. Letak ayat tu, letak di muka. Dia bisik kat telinga. Ya akhi tada'u ilallah. Doalah kamu kepada Allah. Rupanya dia suruh doa. Doa apa? Saya pun dengar. Doa apa? Doa apa? Dia bisik. Allahumma bayyiz wajhi binurika. Yauma tafyadu ju auliyaika wala tusawwiz wajhi bizulumatika yauma tasyadu ju a'daika. Ya Allah, kau jadilah muka aku bercahaya ya Allah seperti mana wajah auliya-Mu. Jangan kau gelapkan muka aku seperti mana gelapnya muka musuh-musuh-Mu. Saya basuh muka ni, dia bisik kat telinga kita, faham bahasa Arab, menangis saya. Kita ambil wuduk ada tak? Tak sempurna ambil wuduk. Saya ambil wuduk, tengok member sebelah. Rokok ada rokok. Tengah ambil wuduk minta rokok. Itu macam mana semayang nak khusyuk bang? Sebab tu kata ulama, untuk memudahkan kematian, wuduk sempurna. Kemudian saya ambil tangan, basuh tangan, dia bisik kat telinga, Allahumma a'tini kitabi yamini, bagilah suratan amalan tangan kananku ya Allah. Saya basuh tangan kanan, mengalir air mata saya. Basuh tangan kiri, wa a'udzubika an tu'tiya kitabi shimali, jangan bagi suratan amalan tangan kiriku ya Allah. Basuh tangan kiri, mengalir air mata. Basuh kepala, dia bisik kat telinga, Allahumma faqihni fid din wa 'allimni ta'wil waj'alni min ibadika salihin. Itu untuk seorang. Ya Allah, bagi ku faham agama, faham Quran, bagi ku jadi orang yang saleh. Basuh kepala, menangis saya. Basuh kaki, Allahumma sabbit qadami ala siratikal mustaqim, tetaplah tapak kaki aku atas titik sirat. Kita ambil wuduk ada doa tak? Tak ada bang. Mulai hari ini tuan-tuan, untuk memudahkan kematian, kita kata ulama, wuduk bagi sempurna. Habis-habis tuan-tuan, saya doa. Lepas doa, saya pergi berdiri. Usalli sunatan duha. Allah! Dia tak ada dah. Dia buat tak tahu dah. Rupanya wuduk sempurna. Angkat-angkat takbir. Sedapnya semayang kita ni. Sedap. Sebab apa? Wuduk. Kita wuduk sempurna tak? Basuh kaki. Haram gosot pun tak? Dia suruh ustaz gosot duduk sebelah. Ustaz gosot. Ambil sempurna bang, wuduk, wuduk sempurna memudahkan kematian kita. Wuduk sempurna. Yang kedua apa? Banyakkan zikrullah yang mudah untuk disebut ketika kematian. Apa zikir? Afdalu zikri la ilaha illallah. Selalu sebut ini, la panjang, ilaha illallah. La tu kalimah nafi yang diisbatkan ilaha. Sebut elok, la ilaha illallah. Banyak kita la ilaha illallah, la ilaha illallah. Saya sebut selalu nak tegur. Banyak kita kan bila buat tahlil, afdhalu zikri fa'lam annahu qala la ilaha illallah. Kita la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bila 20 pak imam, Allah. Apa maksud dia? 20 dah weh, ayat angkat, ayat. Oh, orang rumah berkalut angkat ayat. Dia pun la ilaha illallah, la ilaha illallah. 40 pak imam bagi gear. Allah. Kita pun jadi cepat lah. Maksud dia apa? Ayam, ayam. Angkat ayam, ayam. Lah kali 80, pak imam. Allah! Kita pun jadi macam mana?
Macam dengan ayam yang bunyi, tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan, ingat, zikir ni biar lambat bagi sempurna. La ilaha illallah. Macam kita azan lah. Azan kalau tak sempurna, tuan-tuan dengar tak sedap. Allahu akbar, Allahu akbar. Itu elaun 200 setahun. 200 setahun macam tu lah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Apa maksud dia? Main-main tak main, tak apa. Cuba tuan-tuan, kita zikir sebut dia lah. Allahu akbar, Allahu akbar. Sedap tak? Tengok siapa azan. Orang pun dengar main kan. Kita pun duduk di rumah, isteri. Suamiku. Tiba-tiba, sebab apa? Sebab sebutan yang elok. Sebutan elok, suami jadi imam. Sebutan elok, seronok dah isteri. Alhamdulillahirrabbilalamin. Isteri belakang, suamiku. Seronok dah. Ar-Rahmanirrahim. Suamiku. Kan, lahli waladhalin, duk dengar. Surah apa nak baca ni? Bismillahirrahmanirrahim. Isteri punya seronok. Inna a'tainakal kautsar. Bini kata, tau dah. Inna a'tainakal. Sebab tu tuan-tuan, kita kena apa? Zikrullah. Sebut elok-elok. La ilaha illallah. Sebab kalimah inilah yang boleh sebut ketika nak mati esok. Laqinu mautakum bila ilallah. Ajar kepada orang yang nak mati dengan la ilaha illallah. Sebab kalimah lain saya sebut selalu, tak boleh sebut tuan-tuan ketika sakarat. Kalimah lain, ketika sakarat, tangan tak boleh bergerak dah. Ibu dan ayah, abang. Mulut hanya nganga lah. La ilaha illallah. Lidah yang boleh sebut. Kalau masa sekarang tak pernah sebut, tak ada harapan nak sebut. Sebab masa nak mati, nak sebut subhanallah kena muncung. Subhanallah mana boleh? Nak sebut apa lagi? Alhamdulillah kena buka. Yang boleh sebut apa? La ilaha illallah. Kan tu lah. Cuba tuan-tuan, buka mulut sikit. Ha, sebut. Ha, nak mati lah tu. Kalau boleh jangan lagi lah tuan-tuan, bagi panjang umur lagi. Tapi sebutlah zikrullah. La ilaha illallah. Sebut elok-elok. Sebab tu bila saya buat tuan-tuan tahlil, ada orang kata apa ni tahlil bida'ah. Saya marah tuan-tuan. Tahlil ni semua ayat Quran. Kan? Ila hadrati Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi abaihi wa ikhwanihi minan nabiyyin wal mursalin salawatullah wasalamuhu alaihim wa alihim ajma'in wa ila khususil ruh, disebut nama mayat tu. Syaulillahumul Fatiha. Semua ayat Quran tidak. Kemudian kita baca apa? Kul huwallah. Kemudian apa? La ilaha illallah wallahu akbar wa a'udzu birabbil falaq. Kemudian la ilaha illallah wallahu akbar wa a'udzu birabbin nas. Kemudian apa? Fatiha. Kemudian apa? Alif Lam Mim. Semua ayat Quran. Ada orang kata apalah ustaz, tahlil-tahlil ni tak sampai kat mayat. Kalau tak sampai mayat, kita baca Quran dapat pahala tak? Iqra'ul Quran, Nabi kata. Bacalah Quran. Fa innahu ya'ti yaumal qiyamah. Dia akan datang di hari kiamat. Syafi'an li ashabihi. Bagi syafaat pada orang yang baca. Kita baca tahlil, kan? Baca tahlil, baca elok. Dapat pahala tak kita baca Quran? Dapat pahala. Ada tak tahlil selain daripada ayat Quran? Pak Imam tu duduk-duk. Mayat dah mati. Marilah kita. Ada macam tu. Mana ada semua ayat Quran. Lo ni tuan-tuan, banyak di sini pun ada. Duk bid'ah ni, bid'ah ni. Ni apa nama lepas kita semayang. Bid'ah. Ni tambah-tambah duk ni buat khasidah ni. Lagi bid'ah. Buat dengan lagu lah. Dia patah tengok tu. Pok-pok tu. Kan. Buh dalam mesturau pula. Debum, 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 debum. Cuba bayang tengok. Ni dia kata ni. Sedangkan Nabi tuan-tuan ketika datang 26 Safar Nabi hijrah. 3 hari tuan-tuan duduk di Jabal Saur. Saur, Sa'alik Wawra. Saur, Saur tu maksud apa? Bonggol unta. Kemudian Nabi bergerak 8 hari tuan-tuan sampai di Quba. Sampai di Quba 4 hari. Maksud dia apa? 8 Rabiul Awal. Sampai 4 hari. 8, 9, 10, 11, 12. 12 Rabiul Awal. Sampai Nabi ke Yasrib. Nabi kata, Hadha Madinatul Munawwarah. Lalu sahabat semua tunggu. Tunggu apa? Tala'al badru 'alaina. Nabi kata apa? Oi bidah, bidah. Ada tak? Nabi buat tak tahu apa. Sebab tu kita buat khasidah.
Ada orang kata, dia apa? Bidah. Bidah semua ni. Tuan-tuan, kita zikir lepas sembahyang, bidah juga. Allah, tuan-tuan kena ingat, kalau kita orang Melayu tak buat zikir lepas sembahyang, pakai tak zikir lah. Tuan-tuan zikir tak? Tak ada zikir lah. Lepas sembahyang kita, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Kita pun semua bakat. Kan? Kalau tak buat itu pakai tak buat dah. Orang Melayu zikir tak? Orang Arab beza. Orang Arab baca Quran fasih. Fusah sebut dengan makhraj sedap. Tuan-tuan pilah tengok dia baca wattaba'u man tatlu syayatin 'ala mulki Sulaiman. Baca dengan sedap. Lepas sembahyang depa duduk zikir dulu. Kita orang Melayu zikir tak? Kalau tu imam tak zikir, pakai tak zikir lah. Tapi Arab, mereka duduk zikir. Sebab mereka tak tahu nak buat kerja apa. Mereka lepas semayang, tengok dulu kita semayang terawih. Kena hentam. Apa ni semayang terawih 2 rakaat? Dia buat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kan? Tuk Bilai. Tuk Bilai pun, Sallallahu Sallam Alai. Yang belakang tu tak pernah main. Alai. Betulnya sebut apa tu? Yang penting sebut. Betul tak betul mampu pi. Ajnes tak pernah main tuan-tuan. Bidaah. Depa kata lepas 2 rakaat bidaah. Ni apa duk buat ni selawat-selawat? Nabi tak pernah buat. Bang, ingat bang. Di Madinah depa sembahyang 2 rakaat, depa baca Quran. Quran mereka lancar. Sambung Alif Lam 20 minit selesai satu juzuk. Kalau kita buat macam tu macam mana? Di Kubang Menerung. Lemayang dorkat baca Quran. Ha baca. Wala saja dekat setengah jam. Bila nak sembahyang terawih? Sebab tu depa buat selawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita sallallahu wasallam alaihi. Tu ada kelebihan dah. Di Mekah mereka tawaf. Di Kubang Menerung nak tawaf apa? Sebab tu tuan-tuan kena faham. Ni ada orang kata bid'ah buat tahlil. Zikir elok lepas sembahyang zikir, kan? Afdhalu zikri fa'lam anhu qala ataupun subhanallah. Sebab apa? Kalimah ini yang kita akan sebut dan kalimah inilah yang akan tolong kita. Kalau boleh la ilaha illallah. Kalau boleh apa? Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allah akbar, la haula wala. Siapa sebut 5 zikir ini, 5 pohon syurga. Bang, esok masuk syurga tengok banyak pokok. Kerana apa? Zikrullah. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allah akbar, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Yang inilah saya guna ketika orang pi umrah dengan saya. Saya tak baca doa. Banyak orang pi baca doa. Allahumma rabbana zalamna anfusana. Dok tengok buku. Lah kali mana? Eh mana Kaabah? Lah Kaabah di sana. Saya ada. Saya pegang jemaah. Zikir. Subhanallah. Depan. Subhanallah. Bangladesh berikut. Bangladesh berikut. Kadang-kadang saya doakan teriak habis. Orang Melayu tak teriak. Arab teriak. Dia tanya dia, ya Syekh, lima dha tabki. Kenapa menangis? Anta araftu madha akun? Hang faham tak apa aku cakap? La, aku tak faham. Tapi kenapa menangis? Nabi kata, dia kata, Nabi yaqul, ya beku menangislah. Fa illam tabku fatabaku, dia kata. Tak boleh paksa, dia kata. Air mata yang mengalir secara paksa, Allah padam api neraka aku. Oh tu, saya pegang, subhanallah. Semua bukan ikut saya. Subhanallah. Tak payah baca buku. Round kedua, alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sampai Rabbana tu. Rabbana atina fid dunya hasanah. Lepas ikut satu-satu. Pernah berlaku kan? Pok-pok Turkis rempuh kami. Rempuh-rempuh. Saya kata tarik. Bagi jalan. Jamaah ingat zikir baru. Tarik. Habis-habis saya kata. Hampa ikut. Pasal apa? Ustaz suruh ikut. Saya kata tarik tu bagi jalan. Kami ingat zikir baru. Bagus punya tarik. Atunya namanya jamaah mangkuk ayun tuan-tuan. Sampai tak tahu apa tu kena mengaji. Kena tahu zikir tu apa. Ni sampai tarik pun tak tahu. Nah, sebab tu ni. Tapi bagus tuan-tuan. Sebab apa tuan-tuan? Bila macam tu baru bagus. Saya cerita tuan-tuan dalam YouTube benda ulang seronok tuan-tuan.
Orang Turki ni kalau mereka ni tuan-tuan dulu depa mansuhkan baca Quran dalam bahasa Arab sehingga dibaca dalam bahasa Turki, azan bahasa Turki. Sebab tu depa azan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tak leh sebut. Tapi alhamdulillah tuan-tuan, kalau kita tak berdalam balik sebut makhraj yang elok, kita akan musnah tuan-tuan. Sebab tu ni pertahankan zikir sebut elok. Subhanallah, alhamdulillah. Ni disebut Allahu Akbar. Kalau tuan-tuan pergi Turki, tuan-tuan akan jumpa puak-puak ni. Bismillah ya Allah Akbar. Allah Akbar. Depa talbiyah labaik Allahu malabai, labaik la syarika la talabai. Innal hamda wal ni'mata la chawal mul la syarika lo. Balik habis semua. Hampa jangan balik, tunggu ah. Ada makan tu, nasi mak, nasi mandi ah. Ada no. Untuk saya seorang ya. Tak ada, hampa balik ah. Ni nak abang kata zikrullah tuan-tuan. Zikrullah apa? Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la haula wala. Lagi apa tuan-tuan? Lagi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang ni lah tuan-tuan, ingat ada satu kisah. Ini bukan hadis Nabi. Kisah ada seorang hamba Allah ni tuan-tuan, dia hutang banyak 500 dinar. Orang main tuntut nak bayar hutang, dia tak ada duit. Dia pergi cari dekat seorang businessman. Wahai tuan, boleh tak pinjam 500 dinar? Tuan ni tanya, nak buat apa? Aku banyak hutang, aku nak selesai hutang ni. Bila nak bayar? Sebab tu orang yang berhutang tuan-tuan kena ada detail. Bila nak bayar, tarikh bila, kena tahu tu. Jangan pakai bagi macam tu lah. Sebab nak bagi hutang dapat pahala banyak, tapi nak bayar cukup susah. Oh, masa nak main, lidah, jangan tanya. Ustaz, hutang 50? Tak apa, 50. Pernah main jumpa saya duduk ngaji depan tu. Saya mengajak duduk depan. Dia duduk depan dia, saya mengajak. Elok-elok 2 tahun main hutang saya. Hutang mula 1,000. Ustaz, hutang 1,000 ustaz. 2 minggu bayar. 2 minggu bayar. Hutang lagi ustaz, hutang. Bila pula nak bayar? InsyaAllah sebulan. Minta 2,000. Mengaji pun tak main dah. Hilang terus tuan-tuan. Allah, ada anak murid macam tu tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan, hutang wajib bayar. Sebab apa? Tanggungjawab kita, roh tak terangkat tuan-tuan sampai ke langit. Sebab tu dia pi untuk dia tak, bila nak bayar 2 bulan lagi. Okey, ambil 500 dinar. Bila bagi 500 dinar tuan-tuan, dia bayar-bayar tak boleh nak bayar balik bila cukup tarikh. Dia dituntut, macam mana ni? Tak bayar ni. Maka dia tak mampu saya bayar. Kalau tak mampu, dia pun report dekat hakim, hakim panggil dia untuk dipenjarakan. Bila nak penjara tuan-tuan, dia kata bolehlah tempoh sehari. Hakim ni dah jatuh hukum nak penjara, mana boleh? Dah jatuh hukum kamu nak minta tempoh, tak boleh. Ada kata bolehlah tempoh sehari. Sehari esok aku bayar. Apa jaminan kamu? Jaminan aku ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau aku tak bayar esok, aku bukan umat Nabi Muhammad. Tu dia jaminan dia. Hakim ni orang yang baik. Dia kata tak apa, balik. Esok kena main. Kalau tak main aku doublekan. Kalau penjara 2 bulan jadi 4 bulan. Dia balik-balik tuan-tuan jumpa isteri dia, nak kena bayar, duit tak ada. Tapi dia yakin apa? Wahai isteriku, malam ni kita selawat kepada Nabi 1,000 kali. Selawat sungguh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Bagi sempurna. Kan Allah kata, inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayuhalladhina amanu, sallu alaihi wa sallimu taslima. Sempurnakan selawat tu. Sempurna. Macam mana? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim. Dia selawat 1,000 kali. Bila selawat tuan-tuan, lepas tu dia tidur, tiba-tiba Nabi datang dalam mimpinya. Wahai saudara, pergi cari gubernur ataupun penguasa, minta dekat dia 2,500 dinar. Kata kat dia, aku kirim salam. Nabi kata, kirim salam dekat dia. Kalau dia tak mau bagi, kata kat dia, kamu pernah zikir tiap-tiap hari 1,000 kali wahai gubernur. Satu hari kamu kira-kira lupa, cukup tak cukup? Bagi tahu dekat dia, kamu lupa walaupun tak cukup, aku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah mencukup akan zikir itu. Lalu dia ni bangun-bangun, mimpi Rasulullah, terus pergi cari gubernur. Pipi, wahai gubernur, saya nak minta 2500 daripada Baitul Mal. Dia kata pasal apa? Nabi suruh minta kat kamu. Hang ni tipu. Tuan-tuan, main-main jumpa saya. Ustaz, pinjam ustaz. Nabi suruh jumpa ustaz. Mampu tuan-tuan. Terus gubernur tanya, macam mana kata Nabi jumpa kamu? Nabi kirim salam dekat kamu wahai gubernur. Dia kata kamu zikir tiap-tiap malam 1,000 kali. Satu hari kamu lupa zikir, tak cukup kamu kira, kamu tertidur.
sebenarnya Nabi telah mencukupkan akan zikir kamu. Betul lah. Tuh, dia ambil 2,500 dinar bagi dekat dia dengan Baitul Mal. Dia ambil pula duit dia 500, 3,000. Tuh, esok pi tuan-tuan nak bayar, hakim dah ada, orang tu pun dah ada dah. Dia nak bayar, betulkah kamu nak bayar? Ya, dia kata tak payah bayar, dia kata. Aku hakim juga mimpi Rasulullah datang jumpa aku. Aku mimpi Rasulullah, dia kata. Bila mimpi Rasulullah, dia bagi pula. Nah, 500 dinar lagi. Hakim bagi. Tiba-tiba nak bagi dekat orang yang dia berhutang tu. Orang tu kata apa? Semalam aku mimpi Rasulullah. Aku mimpi Rasulullah, dia kata. Halalkan lebih baik. Aku halal hutang ini semua. Dia bagi pula 500 dirham. Kerana apa? Kerana selawat dekat Nabi SAW. Kita Nuh, khatib. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sampai keluar pun orang merih. Kita lena. Sebab tu saya kalau duduk atas ni, saya tengok siapa lena, jaga. Tengok lena. Hey! Jangan tidur. Baru betul eh. Tu. Saya duduk di sini dulu tuan-tuan ni, belakang ni ah. Nu masjid tu taubat lahum tak boleh panggil. Panggillah sekali baca khutbah tu kan, tapi tak boleh pi tuan-tuan. Duduk sini kat 3 tahun. Pi semayang duduk depan kokolah dia nak tolak jadi imam kan. Tak nak tolak ah. Tidak dia tolak aku naik ah, naik mampus depa tu. Kan. Sebab apa tuan-tuan? Ni. Zikrullah tuan-tuan. Lagi apa zikir yang paling bagus lagi selain daripada Allahumma salli ala sayyidina Muhammad? Jangan lupa bang, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi. Kan subhanallahil azim, subhanallah, kalimatan ni dua kalimah, khafifatan ni ala lisan, mudah disebut, wa habibatan ni ila rahman, Allah suka, wa saqilatan ni fil mizan, berat timbangan. Apa dia? Subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi. Akak abang, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi. Allah suka kat kita tuan-tuan, mudah kerja kita. Seterusnya untuk mudah lagi ketika sakarat, jangan lupa Quran. Quran yang dia dibaca jadi peguam bela dalam alam barzah. Jadi peguam bela ketika sakarat. Mudah untuk menyebut kalimah Allah. Ketika dalam alam barzah, malaikat munkar datang. Man rabbuka. Tuan-tuan tengok kalimah Arab, dia guna man. Dia tak kata ma rabbuka. Man rabbuka. Dia guna ma rabbuka, dia tak guna man. Ma rabbuka. Betul tak? Kerana apa? Kalimah untuk Allah. Ma rabbuka. Kan? Apa maksud dia? Allah. Macam mana nak jawab? Sebelum nak tanya, Quran main. Dia jadi peguam bela. Jangan soal mayat ini, dia pernah baca Quran. Siapa juru cakap? Quran. Sebab tu kalau anak muda di sini tak boleh baca Quran, rugi sangat-sangat. Tolong bagi boleh baca Quran seumur hidup ni tuan-tuan. Bagi boleh baca Quran. Makcik-makcik ni pergantian ada di sini, main mengaji. Main mengaji tak apa, 60 pun main mengaji lah. Main muluh gigi pun tak ada. Sama eh bunyi tuan-tuan. Tak apalah, sebab tu ni anak muda, saya duduk abang ni, anak muda ni jangan lupa. Bila boleh baca Quran, bagus kita. Kita boleh jadi imam. Orang tolak jadi imam, kita cukup syok. Tolak jadi imam, kita jadi imam. Ni muda-muda ni. Jangan duduk bagi orang tua-tua. Ini bagi umur 80. Kita duduk belakang. Ayat apa nak baca ni? Bunyi sama eh tuan-tuan. Ni kalau boleh bagi hak muda-muda eh. Ini bagi gigi pun tak ada. Tu pun nak pegang juga jawatan tuan-tuan. Allah, kadang-kadang sedih lah. Umur 70 sama orang tu masjid tu. Allah. Dia baca kan. Aku pun tak tahu. Sebab tu bagilah yang muda-muda ni. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Kita duduk belakang tu syok ya kan. Ar-Rahman Ar-Rahim. Macam ustaz. Ustaz Hakimi baca. Dia kalau jadi imam, saya duduk belakang. Syoknya. Duduk layan dia baca. Tiba-tiba dia Allahu Akbar. Aku Allah lupa baca Fatihah. Pasal sedap sangat. Ini umur 78. Macam katok hon. Kita duduk belakang Fatihah 18 kali lah. Dia tak habis lagi. 18 kali Fatihah. Dia tak rokok lagi. Dalam wajang apa imam. Sebab tu tuan-tuan,
Kalau boleh lah, kau wabar away, lapar. Ni kalau boleh tuan-tuan, Quran bagi boleh baca, macam-macam oh. No, umur 60 Quran tak boleh baca lagi, sedih lah. Sebab tu orang lelaki ingat, bila boleh baca Quran, kita boleh jadi imam. Orang tolak jadi imam, kita naik. Kalau boleh imam apa? Sebab tu kak kena pastikan suami kita boleh jadi imam. Imam apa? Imam Maghrib, Isya, Subuh. Jangan mayang sah, abang imam. Haram tak bunyi apa? Memang lah. Bagi imam Maghrib, Allahu Akbar. Ha, suami kita baca jadi imam, seronok kita. Sebab apa? Itu kelebihan Al-Quran. Dan saya doa abang dulu, jangan lupa tuan-tuan, orang lelaki tolong hafal 3 ayat. Tiga surah. Surah Mul, Surah Sajdah, Surah Waqiah. Kakak-kakak, suami kakak cek tak? Cek lah tengok. Abang, hafal tak? Semua hafal. Try bagi baca kau. Dia baca ayat, kita pun tak dengar. Innal ladhina yu'minuna bil ghaib. Ni tahu kan, Surah Baqarah. Boleh tak tu? Boleh balik lagi tanya. Abang, baca tengok. Wadduha wal laili. Ni aku tak. Alhamdulillah, sebab suami kita boleh. Ini cukup seronok tuan-tuan. Ingat, Quran yang dibaca dalam rumah, berkat rumah kita. Berkat rumah kita. Sebab tu dalam hidup kita ni, kata psikologi, 3 perkara. Kena cari. Pertama, you have to be a positive thinker. Cakap orang putih sikit ni. Pertama, mesti positive thinking. Ni, kita duduk sini ni, banyak kita negative thinking. Bila negative thinking susah. Kita nak buat majlis ni, dia datang kuasa macam Abu Jahal. Abu Jahal tuan-tuan, dia dilantik menjadi ketua dalam Darun Nadwah. Darun Nadwah ni ialah tempat yang dibuat oleh datuk nenda Nabi, nama Qusay bin Kilab. Kan Nabi nama Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab. Siapa yang buat? Darun Nadwah tu dia buat. Tiba-tiba mereka bentuk tuan-tuan, lantik siapa? Abu Jahal. Abu Jahal sila. Dia lantik. Abu Jahal kata apa? Apa kata kita cari seorang anak muda pi cincang Muhammad? Sebab Muhammad duk ada penin kita. Nak berzina tak boleh, nak bunuh anak perempuan tak boleh. Apa ni? Nak minum arak tak boleh. Kita hantar pemuda ni bunuh. Lalu dia kata bunuh seorang Bani Hashim tuntut bela. Abu Jahal kata apa kata? Kita lantik semua salah seorang ni untuk lantik anak muda di kalangan 20 bawa pedang cincang Muhammad. Kita tak tahu. Sebab tu idea ni Abu Jahal ni tuan-tuan, dalam buat jahat pakat ramai-ramai. Siapa pun tak tahu. Sebab tu kalau tuan-tuan nak tipu, jangan seorang. Tipu ramai-ramai. Siapa tak tahu? Ni teori Abu Jahal lah kan? Kalau nak rasuah, rasuah ramai-ramai. Siapa pun tak tahu? Ni Abu Jahal lah. Dalam benda tak elok, dia ni jahal ni bodoh. Tapi dia cukup terdik. Dalam benda tak elok, kita dalam kampung ni ada? Ada ni, kita nak buat ni mahal hijrah kan? Dia jatuhan kuasa. Tak cakap apa. Ni kita nak panggil Ustaz Abdullah Khairi. Tak cakap apa. Tiba-tiba buat ni. Kita ni nak sambut tahun baru. Terus dia angkat tangan karaoke. Dia awal lagi tuan-tuan. Dalam benda tak elok dia awal lagi. Sebab tu tuan-tuan, kita kena positive thinking. Orang buat apa positive thinking tuan-tuan, kita akan jadi hebat. Ni kita banyak negatif, buat tu tak betul tak betul, masalah kita. Yang kedua apa? Cari redha Allah, jangan cari redha manusia. Cari redha Allah, kita akan bahagia. Cari redha manusia, tension tuan-tuan. Bila orang nak puji kita, sampai bila tak boleh. Yang ketiga apa? Cari keberkatan dalam hidup. Berkat apa? Di antaranya Quran, selalu baca dalam rumah kita. Ni nak berkat ni. Taman kita ada program ilmu. Ni berkat ni. Saya nak tanya, siapa orang taman ku menerung saja? Cuba angkat tangan tengok. Orang sini. Orang Kubang menerung. Dia orang makcik dua orang belakang lah. Lagi-lagi angkat tengok. Ramai. Orang luar. Tu dia orang luar ramai lagi. Orang Kubang menerung duduk dalam Kubang tak tiba-tiba tuan-tuan. Macam mana tapi mai juga alhamdulillah lah kan. Sebab apa tuan-tuan? Ingat bila ada program ilmu berkat. Ni kawasan kita ni berkat ni. Berkat macam mana? Allah angkat bala umum. Di antaranya apa? Mungkin tak ada pecah rumah di rumah kita. Tu Allah angkat bala umum. Tak ada di kalangan anak kita yang perempuan di dirampas, diragut, dirogol dan sebagainya, dicuri sebab bala umum. Tapi kalau tak ada majlis ilmu, keberkatan tak ada. Allah akan turun bala. Tuan-tuan ingat di Palu kan? Ustaz Zazuki pi dia kata, mungkin di antaranya berlaku seperti mana zaman Nabi Lut. Tuan-tuan tengok tak? Bumi ni tuan-tuan, dia lari macam telan. Bukan main tsunami, bumi ni telan. Ahli geologi kata, tak akan berlaku tsunami sebab dia telan di atas bumi. Tiba-tiba datang tsunami. Dahlah telan pula, tsunami main lagi.
Tuan-tuan bayang tengok. Cuba mai kat Kubang Menerung ni, mai tsunami ataupun Kumi Telan, tak tahu lah. Manusia ni dia kena bala, dia hisap, hisap sebulan lah. Lepas tu teruk. Macam kita kena kecil mana? Apa tak mau makan dah. Sebulan tak mau makan. Semua jaga mana-mana. Elok doktor kata, boleh lah, stabil lah tu, 6 lebih. Dia tutuh pula dah. Pasal orang utara minta maaf tu. Saya pergi ceramah banyak di Johor, pas Selangor kan. Saya kontrol 5 minit lah. Kita lama tak jumpa. Saya datang ni kan, berbulu aku dengar. Saya dengar pun berbulu tuan-tuan. Pernah berlaku tuan-tuan, saya ceramah dekat Teluk Johor. Ada seorang tu jumpa saya, ustaz, ustaz ceramah ni kami tak berapa faham lah. Saya kata, saudara ni orang mana? Dia kata, saya orang Johor. Oh, sebab itulah tak faham. Nak faham je nak, saya bantai meronot. Tak ada meronot. Meronot. Dia main nak ambil apa tau. Saya kata, ha, meronot kepala bawah. Dia tengok apa, meronot. Meronot tu tak ada meronot. Ha, hampa tak tahu apa, meronot tak ada. Ha, aku tak tahu. Bagi nganggong ni cuma. Orang utara tak tahu meronot. Abang tahu meronot? Tahu ni cikgu tahu, no? Meronot masuk dia kepala masuk bawah. Hang terbuh bawah kau. Meronot dah meronot. Kan? Saya pergi ceramah, dia kata, ustaz, ceramah kami tak faham. Memanglah tak faham bahasa utara. Kan? Saudara ni orang mana? Orang Johor, dia kata, orang Pasir Gudang. Dia kata, ustaz, jom pergi rumah saya. Saya pun naik kereta dia. Bawa setengah jam tak sampai. Saya kata, saudara ni orang mana? Orang Johor lah. Johornya. Kejapnya rumah saya dekat taman tu, dia kata. Dekat taman tu ada jalan tar. Depan rumah saya tu, jalan tar tu ada gon. Tuan-tuan faham tak gon? Gon tu bumper. Maksud dia siapa yang selalu sebut gon? Orang utara ha? Kan? Saya pun terkejut. Eh, pasal apa hang sebut gon? Dia kata, pasal apa? Eh, orang Johor mana sebut gon? Hang ni orang mana ni? Cabang betul-betul. Dia pun dah silap nak. Saya orang kot diang. Belagak lama tak jumpa. Rupanya kot diang mai tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi dan rahmati Allah, kita nak bagi tahulah ni Quran, tolong bagi boleh baca. Yang seterusnya apa? Yang keempat. Yang keempat, ingat, ud'uni astajib lakum. Doa banyak-banyak untuk mati baik. Di antara apa? Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar. Doa selalu. Ya Allah, mudahkan sakaratul maut aku, ya Allah. Jauhlah aku daripada api neraka. Doa banyak-banyak. Ingat, jangan lupa doa banyak-banyak. Lepas sembahyang doa. Ni kita lepas sembahyang pun tak doa. Doa banyak-banyak bang. Kita kadang-kadang naik motor tu, kau nak doa pun tidak. Sedangkan doa Nabi ajak, nak masuk jamban ada doa, nak makan ada doa. Ni kita dak tuan-tuan, bolehkan mulakan dengan doa-doa. Ibu dan ayah, tambah-tambah ibu, jangan lupa doa untuk anak-anak kita. Ni anak-anak kita ni, tolong ibu jangan sebut benda tak elok. Ni anak aku ni teruk ah. Teruk ah. Ya Allah, betuahnya anak aku. Kan orang Melayu kan? Betuah, betuah. Tapi anak dia teruk dah. Anak teruk tapi dia sebut betuah. Ih, betuahnya. Saya ingat mak saya kan. Mak dia tak ada dah. Tapi alhamdulillah tuan-tuan, dia selalu sebut benda baik. Cucu dia tak pergi mengaji. Mak tengok saya ni. Anak tak mau pergi mengaji. Ih, betuahnya hang oi, dek-dek pun tak mau pergi, dia kata. Mak saya siam. Dia sebut dek-dek. Dek-dek ni tak mau pergi, dia kata. Dia panjang belakang sebab Mat Arif Lin Sukun. Nama pi padahlah mak saya, tapi dia positive thinking tuan. Allahu akbar, dia suka doa. Doa apa? Dia pegang kepala, insyaallah nak hang ni esok jadi baik. Rupanya betul tuan-tuan, doa. Doa seorang ibu cukup mustajab. Sebab tu tuan-tuan, kalaulah tuan-tuan ada masalah, pi jumpa mak. Mak doa. Sebab saya pernah cerita tuan-tuan kan dalam YouTube, benda ulang. Saya pi rumah mak. Mak, ada apa? Dia tengok-tengok duit. Hang bagi aku ni, hang tak ada date ni. Dia sebut date. Kan belah orang Balin kan? Tak today. Tentu ingat ada orang Balin cakap, tak today. Mak Saleh mai, what is the day for today? Tak today. Mak saya mai aku tu kan. Hang tak ada date ni. Ada mak oi. Mak tolong doa. Terus mak saya doa. Ya Allah, bagilah anak aku marah rezeki. Saya amin. Ingat dia nak bagi balik, rupanya dia ambil juga. Kita pun tengok ni dia kan. Rupanya doa mak ustazah. Lepas 4 jam orang telefon, ustaz boleh mai dah Teluk Intan? Boleh. Saya pun pergi Teluk Intan, adalah minyak sikit kan, tun. Sampai-sampai rupanya saya forum dengan Datuk Zulkifli Al-Bakri.
Saya ganti Harun Din, sebelah lagi Hasan Din. Saya ganti Harun Din, saya Din apa pun tak ada. Jangan tanya ustaz tu ketak nak mampu. Kalau semua hebat-hebat ketak tu. Jadi saya pula jenis ceramah buat lawak. Datuk Zulkifli kan mufti wilayah pernah buat lawak tak? Dia ceramah mana lawak? Kita kena bersyukur kepada Allah. Habu Hasan Din mana lawak? Pernah tuan-tuan Ustaz Haslin forum dengan dia, ada hantam tu. Oh, jaga tuan-tuan. Saya tengok-tengok dan tak ada lawak ah. Pita panel pertama. Tuan-tuan fakta pertama. Pom fakta kedua. Pom fakta ketiga. Semua fakta. Bagi-bagi fakta Dr. Zulkifli. Datuk Abu Hasan. Semua hanguk. Ni saya ceramah ni bagi fakta macam-macam. Haram tak hanguk pun. Belagak lebih pada Dr. Zulkifli lagi. Teruk je tuan-tuan. Tuan-tuan ra'ilah penceramah. Tuan-tuan tak percaya, tuan-tuan try main duduk depan. Tuan-tuan cakap, orang buat macam ni. Jam, tuan-tuan, jam. Pakai tak cakap lah. Tak percaya tuan-tuan habak dekat anak-anak. Bini tantu anak 6. Ni aku nak habak gambar ni. Aku duit tak ada. Tak ada buat macam mana. Tak boleh ceramah bang. Sama juga penceramah. Tuan-tuan main duduk depan pula tu. Oh, aku terajang rumah. Jam tuan-tuan. Sebab psikologi kata ra'i orang, positive thinking. Kan ni, saya tengok-tengok depa hanguk. Okey, round kedua saya buat lawak. Tengok boleh makan tak? Saya buat lawak. Dr. Zulkifli gelak. Ni saya ceramah ada pukul 9 tu. Tengok ni. 9.45 buat lawak pada awal sampai nak bela. Ada di kalangan tuan-tuan gelak pun tak. Buat macam tak ada perasaan tu, nak mampus lah tu. Gelaklah sikit. Jadi lah tuan-tuan, ada perasaan. Habis-habis Dr. Zulkifli jumpa saya. Ustaz forum dengan ustaz kata, bagus ha. Nanti kita forum lagi ya. Kan? Habis-habis dia bagi sampul tengok. Doa mak murah resi sungguh. Bagi kat mak 200 dia bagi sampul. Saya pun tak tengok balik. Balik-balik letak esok pergi sekolah. PBB. Habis perhimpunan. Mama, mi goreng satu. Mama tomeh-tomeh. Mama, duit tak ada. Mama cancel. Pasal apa ustaz? Saya hari ni hari Isnin saya puasa. Puasa apa duit tak ada? Kan? B2.5 balik. Balik-balik tengok dalam sampul. Bagi kat mak 200 eh. Dalam sampul ada 4,000. Rupanya doa mak mustajab. Sebab tu mak doa untuk anak-anak. Mustajab doa. Kalau anak kita teruk macam mana pun, ya Allah. Di antara yang paling bagus doa Allahumma Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Wahai ibu dan ayah, doa ini banyak-banyak. Yang seterusnya, yang terakhir. Cukuplah sejam dah. Aku tunggu lama entah dah. Daripada pukul 7:30 tadi, hampa baru mai, hampa kau ajak nanti ya. Depa balon dua lagu jemput saya naik. Lepas tu suruh tambah panjang. Banyak sama. Jangan melawak ustaz. Saya jenis melawak tuan. Orang utara ni tuan-tuan, kalau pergi ceramah mana pun kaki lawak. Lah yang lain tak jadi, depa buat lawak tak? Johor mai. Kita ni lagi semua tak gelak. Ni saya buat lawak ni. Dia ambil sangat kena habang. Ni saya buat lawak. Baru depa gelak. Orang utara pilah Johor tak faham pun depa gelak juga. Tuan-tuan faham tak dak? Ustaz buat lawak, kami gelak lah. Sebab apa? Kalimah orang utara. Kadang-kadang kasar tapi dia lawak tuan. Sebab tu orang utara ni depa. Satu lagi orang utara ni tuan-tuan, Quran baca sedap. Oh no ustaz. Zuhur dia cakap dia tak boleh kontrol, dia mesti keluarnya. Biasa orang utara tapi baca Quran sedap. Sebab tu orang Malaysia ni Allahu akbar hebat. Pernah tuan-tuan cerita di Baling, di Baling. Di Baling ni berlaku macam mana? Ada seorang Arab. Dia naik kereta bos minyak daripada KLIA. Mampus 4.5 di Baling. Mampus kereta, mampus. Duduk tengah-tengah jalan, dia tunggu pak cik tu. Pak cik ni orang Arab ingat orang Melayu kita baca Quran sedap boleh cakap Arab. Macam orang Kubang Menerung kan, baca sedap Quran baca, tapi Arab dia cakap. Pak saudara saya pi sana tuan-tuan, dia pipi ba. Bulis. Anak setatun. Dia ingat sesat tu dalam bahasa Arab. Ana sesatun. Arab kata, madatakallah. Han cakap apa? Ma'arah aku tak faham. Ana sesatun. Sesat. Arab tak. Han cakap apa? Dia, nak abang apa sesat ni?
Ana fi zalalin mubin. Aku sesat yang nyata. Polis tu Masya Allah. Lepas tu dia kata, ihdinas siratal mustaqim. Tengok. Kan? Pakcik ni macam mana? Pakcik ni baca Quran. Dia ingat orang Melayu dia baca Quran. Dia pergi duduk tengah jalan tu. Ya amir, amir, amir. Pakcik ni tu bawa gerak. Apa dia? Ni apa dia? Ni apa dia? Yang lampu duduk di depan. Nabi motong. Ni apa-apa? Ni apa? Ni apa? Ni? Amir, amir, amir. Instant ni, instant ni. Tunggu sat. Saya rati. Ni kereta aku ni. Benzin, petrol. Mafi. Habis. Ainal makan ada. Ainal dukan. Mana tu? Petrol, petrol. Ainal dukan. Mana tu? Han cakap apa? Aku tak faham. Saya rati kereta aku ni. Benzin mafi. Minyak habis. Khalas tak ada. Han cakap apa? Aku tak faham. Dia ingat pakcik ni boleh cakap Arab. Dia tunjuk kat sombong tu. Amir. Dia teringat Quran. Amir. Pakcik. Benzin, benzin. Sadaqallahul azim. Pakcik tu, lawan hantar abang. Minyak habis. Tengok tu. Oh, gelak ni. Aku onot pada hang bawah. Onot pun tak tahu teruk betul dia ni. Sebab tu tuan-tuan, gelak-gelak juga kan. Sebab tu jangan lupa doa banyak-banyak. Sebab apa? Doa yang paling mustajab, doa seorang ibu. Dan insyaAllah tuan-tuan, kita sebut-sebut juga benda-benda ni. Tapi kematian tu akan hampir dengan kita. Sama ada suka tak suka. Sebab tu haraplah, kalaulah saya mati tuan-tuan. Tuan-tuan, sebelum saya mati, tuan-tuan datang ziarah saya. Jangan tuan-tuan kata, ustaz ni hebat kan, ceramah merata. Jangan lupa ajar ke telinga saya. Ustaz, la ilaha illallah. Tolong ajar. Walaupun saya seorang ustaz. Sebab, masa tu haru biru tuan-tuan. Ketika tu saat, tak ada siapa boleh tolong. Kecuali apa tuan-tuan? Kalla ketahuilah. Iza balagati taraki. Ketika nyawa sampai halqum. Waqilah man. Katakan kepada orang yang nak mati ni. Rak, siapa boleh tolong kamu? Wadhanna annahul firaq. Siapa tak boleh tolong. Tapi tuan-tuan kena tolong. Dalam saya nazak tu bisik tak dengar. Ustaz, la ilaha illallah. Tolong itu. Sebab apa? Haru biru ni tuan-tuan cukup dahsyat. Namanya sakaratul maut. Cukup setakat tu? No, tak no? Cukup lah. Pertanyaan kedua. Bayar sama. Cukup lah. Dan sebelum tu tuan-tuan, yang terakhir, kita bagi mereka buat persembahan. Lepas tu saya gulung sikit lebih kurang dalam 10 minit, no? Sila Ustaz. Kita lancarkan tuan-tuan tabung. Siapa yang nak bantu Mak Tafi saya. Sebenarnya tak suka kutip derma. Ustaz Muhasdi kata kutip untuk, sebenarnya saya tak suka kutip derma macam ni. Siapa nak pergi bagi kat sekolah saya, kutip lah bagi kat surau. Saya tak suka kutip macam ni. Saya bukan jenis ustaz kutip derma punya. Siapa nak bagi, pergi sekolah saya, tengok pembangunan saya buat, kemudian buat wakaf. Tuan-tuan tengok ceramah saya, takkan saya kutip derma punya. Saya bukan jenis ustaz kutip derma punya. Sebab image kita, tuan-tuan pergi tengok, pergi lah dekat Kubang Menurung, bantu macam mana. Cafe, ada cafe 5 star punya, pergi makan situ. Sebut nama saya 2 kali bayang. Pila tengok dalam tu macam-macam ada. Dewan ada, boleh sewa kenuri tuan-tuan. Dalam tu ada homestay, ada kolam renang, ada kuda tuan-tuan, ada tempat memanah. Tuan-tuan aku pun menerung pi lah. Pi tengok tuan-tuan dekat Lubuk Mayam tu. 5 star punya, bantu situ, pi makan situ lah. Tak payah kutip derma. Kutip derma ni bagi kat ustaz, saya tak mau. Tu nak buat kolam apa? Kolah-kolah. Tak mau. Siapa nak bantu, pi sekolah saya. Terima kasih Ustaz Nam. Lancarkan kutipan derma untuk nak buat kolah. Sila Ustaz. Sebagai penutup tuan-tuan, ingat kematian ini pasti, sakaratul maut itu pasti. Satu lagi tuan-tuan, yang benda yang sangat penting ialah seperti saya sebut tadi, ialah sedekah. Sedekah ataupun infak. Tuan-tuan kena ingat, apa yang ada pada diri kita bukan kita punya. Apa yang kita bagi itulah kita punya. Apa yang kita sedekah tuan-tuan, itulah yang kita punya. Alhamdulillah surau ini terbina dengan sedekah hampir 560,000 sat noh. 560,000 tuan-tuan. Dulu saya duduk di sini tuan-tuan, surau-surau tu buat daripada kayu ya. Saya naik sembahyang subuh, alhamdulillah punyalah ramai, 3 orang. 3 orang dia ada. Masa tu depa tak kenal saya, depa ingat saya bukan ustaz, depa tak tolak saya jadi imam. Tiba-tiba ada seorang tu tuan-tuan, dia kenal saya. Masa tu sembahyang Jumaat, hari Jumaat. Dia sembahyang, dia baca apa? Surah Sajdah.
Ha, surah sajadah. Ketika saya pergi tu, dia kali-kali tengok saya. Dia baca surah sajadah tak boleh sambung tuan. Duk baca sampai what tak boleh sambung. Tak ni lah saya ingat lagi. Lepas tu barulah boleh saya jadi imam di sini. Tu pun maghrib ada dalam 10 orang ya tuan-tuan. Tapi paling seronok ialah ketika Ramadan. Ramadan ramailah sebab ada more. Ada more ramai. Tapi bila mai sekali ni kali yang ketiga sudah saya ceramah ni kan. Dulu dengan Ustaz Aslin, lepas tu Ustaz Aslin lagi kan. Ni kali yang ketiga lah. Tapi alhamdulillah dah cantik lah dengan aircon semua cukup. Cuma tak cukup lagi 20 ribu tuan-tuan untuk nak buat kolah. Kolah tu buat lagi. Nak buat dah. Kolah tu 20 ribu ya. Malam ni buh lah tuan-tuan. Lebih tuan-tuan sebab apa? Kolah tu kita ambil uduk. Uduk yang kita ambil tu kita dapat pahala. Orang yang wakaf tu dapat pahala. Kalau bolehlah orang Kubang Menerung ni tuan-tuan, jadilah salah satu daripada aset dalam surau ni kita punya. Inilah bekal kita. Rumah yang tuan-tuan beli tu sampai 60-70 ribu, mati tuan-tuan, anak tuan-tuan jual ya? Untuk dijual kan? Ataupun dia buat homestay. Ada tak surau ni, Kubang Menerung ni, dia buah di depan tu, untuk dijual? Tak ada, inilah rumah kita. Wahai orang Kubang Menerung, ni rumah kita ni. Jadikanlah salah satu barang ni ialah kita punya. Kipas tu, siapa punya? Dalam hati kita, aku punya kan? Kapet ni aku punya. Ataupun kursi ni, sedap duduk, aku punya kan? Ataupun mana salah satu, lampu ni aku punya. Jadi ya, ni bekal kita. Saya pernah tuan-tuan pergi ceramah di Masjid Ulu Kelang. Ulu Kelang, saya nak baca khutbah tu, pengerusi tu orang utara, orang Kedah. Tuan-tuan, ni nak habak ni. Dia duduk di Ulu Kelang. Ni kita kipas di atas tu, dua tuan-tuan tengok atas tu. Dua biji ni harga RM50,000. Dua-dua hutang tak bayar ni. Saya duduk dengar, oh ni nak kena habuan dengan aku ni. Saya nak masuk baca khutbah tu, parking di luar tu semua Mercedes ada, BMW, Ferrari, mata belalang semua ada. BMW, kira Myvi tak ada. Semua hebat-hebat. Tiba-tiba pengusi tu kata kipas atas hutang. Saya naik atas khutbah tu, lepas itaqullah. Tuan-tuan, kipas di atas dua ni, tengok di luar sana Ferrari ada, Mercedes ada, BMW, kipas hutang. Kena gerakah macam tu. Apoi, duit banyak di luar, kipas pun hutang. Saya hantam pam. Kutipan hari tu RM60,000. Pengurusi tu main, ustaz minggu depan main pula no? Tobat aku tak main dah. Tebat tu naik bang kan, ambil hang gelak dari aku, ronok kepala hang bawah ni. Ronot pun tak tahu tu. Ha, kena balik belajar. Ha, bukan orang sini eh. Orang sini tak tahu ronot tu. Ha, teruk. Sebab tu tuan-tuan, banyak sedekah. Sebab apa? Sedekah tu memudahkan sakaratul maut kita. Dalam hadis sebut, di antaranya apa yang kita bagi, kita punya. Saya ingat tuan-tuan balik pada lostak. Saya nak kereta tuan-tuan, dalam sampul dia bagi dalam 4-500 lah. Kita ingat saya punya. Kita pun bawa BMW. Takkan nak lari 1-2. 1-8 lah. Rupanya tuan-tuan lepas daripada gurun tu ada tu IS yang tembak tu. Dulu tembak, dia tembak. Saya tak perlu polis. Kan dulu polis kan, waja'alna min baini aidihim saddan wa min qalfihim saddan fa syainahum fahum la yubsirun. Sebab tu guru saya ajak la yubsirun, baca 3 kali. La yubsirun tiup. Lepas tu saya kan bila bawa kereta, kepiah tak pakai serban. Tengok polis bubuh serban tu, kok lepas tuan-tuan. Baca rupanya dia tahan tuan-tuan. Dia tahan baca tu tak jadi tuan-tuan. Sampai buat muka kesian. Buat turun dia pergi tengok, ustaz, dia kenai dalam hati lepas eh. Oi kawan-kawan, Ustaz Abdullah Khairi, selfie. Kita pun layan lah, nu lari 1-8. Turun juga tegak ramak, cik duk senyum apa semua kan. Datang dia pergi belakang, tepi-tepi tu, Ustaz lari 1-8 tau. Tak apa, boleh lepas. Ustaz tengok sebelah, road tag mati 3 bulan lah. Yang ni tak boleh lepas Ustaz weh. Hak tadi tak apa, yang ni Ustaz kena. Saya kata kena juga kah? Kena, 3 bulan mati Ustaz tak tengok. Rupanya duit yang saya dapat 400 tu, tuan-tuan, kena bagi kat polis tu tuan-tuan. Bagi apa? Bayar saman 300. Dalam hati, haram jadah macam. Rupanya duit saya tu bukan saya punya. Lepas tu kita duk bawa geram, perderah lah. Alang-alang, perderah 1-8. Perderah, sampai tuan-tuan, dekat apa tikam batu tu, tayar pancit. Tayar pancit pula.
Berhenti lah, berhenti. Allah pancit pula dah, dah dapat tadi pun 400 lebih eh? Dah tambah dah 300 eh? Tinggal 100 habilan ni. Tak tahu dia tu main. Ustaz, boleh apa? Saya pancit. Tak apa ustaz. Dua pancit dia kata, kita panggil towing. Saya punya. Dalam hati free bah. Tak ada eh, dia tarik-tarik pergi kat kedai tu, tukar tayar, kena bayar towing kena. Cina tayar kena. Lepas kali rupanya duit tu aku punya. Rupanya yang Cina tu punya tuan. Habis tuan. Mana kita banyak? Yang tuan-tuan buh dalam tabung ni. Yang tuan-tuan buh RM1 tu lah tuan-tuan punya. Tambah sikit lagi tuan. Kolam tu buh RM1 agak-agak boleh lepas lah. Tai apa? RM1 tuan. Buh lah banyak lagi no. Saya yakin tuan-tuan yang duduk ni orang yang berada tuan. Tapi kita saja tak mahu ingat. Benda bagi hilang. Sebenarnya bagi itulah kita punya. Bagilah bang. Ingat, bagilah ada dalam surau ni kita punya. Kakak ada tak kita punya? Tu tirai tu kakak punya ada tak? Tirai tu saya punya dalam hati. Saya enjek tu. Ha jadi ya. Ni mikrofon ni. Ni. Mikrofon ni nasi oh, bukan sini punya. Sewa ah. Ha? Sewa. Yang ni cak ayam. Ha ni sewa ni sudah. Hello. Ha. Tak payah sewa ustaz. Buat yang elok punya. Pasal bagi elok tu. Bubuh dia. Echo. Hello. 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 Macam ni baru sedap lah. Ni tengok. Hello. Bunyi ayam. Cak ayam. Tuan-tuan duit minta bagi. Tengok speaker macam tu. Tuan-tuan kena ni. Kena. Speaker tu saya punya. Buat bagi elok. Bubuh tu. Bila baca pun sedap sikit. Ha. Kok. Kita belakang. Kok. Kok. Ini buh yang ni. Tuan-tuan dah gelak apa? Pergi lelok. Nanti lah. Hang gelak lagi aku bang. Ni kita punya bang. Nak bagi semangat ni. Ini bekal kita di akhirat esok. Nah, sedekah kita Allah sebut. Masalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Kamasalil habbah. Bandingan orang sedekah berjalan Allah. Seperti mana satu bijinah. Bijinah. Ambatat sab'ah sanabila. Tanam keluar 7. Fi kulli sumulatin 100 habbah. Daripada 7 keluar jadi 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah ganda jadi 1400. Tuan-tuan bagi RM1 benarnya, Allah ganda jadi 1400. Orang tak nampak bang. Sebab tu tuan-tuan yang ada di sini, ingat apa yang kita bagi itulah kita punya. Memudahkan kematian kita. Tuan-tuan ingatlah Tok Guru Haji Ahmad Tuan Husin. Dia mati apa? Pagi Jumaat. Allahu akbar jatuh. Isteri nak pegang dah, jangan pegang dah kata. Aku nak mati dalam wuduk. Cuba tengok hidup dia macam mana. Zikrullah ni jangan lepas tuan-tuan. Tak pernah miss. Kita naik kereta kadang tak tahu nak buat apa. Patutnya bawa kereta tu sebutlah subhanallah. Tak ada. Duk tengok buat tak tahu lah. Heran tuan-tuan sebab hati kita jauh. Apa salah naik kereta tu sebutlah subhanallah kan, alhamdulillah kan. Kan kakak duduk di belakang motor tu. Bang, subhanallah. Tak dia tak boleh. Perut pun dulu. Kuat sikit. Sebab apa? Kita sayang suami kita. Suami kita sayang bukan kerana dia bagi duit. Suami kita sayang bila suami kita tuan-tuan dia tinggalkan apa? Benda anak-anak yang soleh. Ni anak-anak kita ni. Kau anak kita macam mana? Doa kita pun tak ada. Anak kita Quran tak boleh baca, sembahyang pun tak. Ni anak dah alhamdulillah lah sekarang ni ramai anak muda. Siapa umur 40 ke bawah? Cuba angkat tangan. 40 ke bawah. Ha tengok semua anak muda. Saya duduk sini dulu mengajar kitab. Alhamdulillah. Semua 60 ke atas. Semua bakal jenazah. Saya mengajar di Shah Alam Seksyen 24. Sekolah subuh. Semua pegawai pencen semua. Saya buat gelak. Tak gelak. Gelak ni tu. Lepas tu saya buat bagi sedih tak teriak. Buat gelak pun tak gelak. Mereka kata ustaz bagi ni alhamdulillah eh. Ustaz kuliah kami boleh gelak. Selalu ustaz mai semua sakarat ataupun alam barzah dia kata. Tapi ustaz cerita bagi gelak. Saya kata gelak apa bunyi pun tak. Tu kira okey tu gelak juga tu. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi rahmati Allah, ni anak-anak muda alhamdulillah dah dekat dengan rumah Allah. Dulu susah. Sebab tu tuan-tuan kita perelokkan apa yang ada di Kubang Menerung ni. Buat bagi elok. Sekarang sebab apa? Sebab pengerusi ni orang muda, Ustaz Muhasidi. Bila dia masuk baru ni jadi apa? Nak lawan timbalan ketua. Menang Ustaz. Oh menang alhamdulillah tahniah. Sebab orang macam ni yang kita nak, orang yang ada agama. Kalau tak ada agama dalam hati tuan-tuan, lingkup tuan-tuan. Dia tak akan bawa agama dalam hidup kita.
Biar ada agama. Siapa pun nak pegang, biar ada agama ni. Sebab agama ni untuk akhirat kita. Tentu kena ingat, sementara hidup dunia ni, umur umat Nabi Muhammad ni 60-70 ya. 60-70 ya. Esok mati tuan-tuan nak bawa apa? Mana ada apa? Ada apa tuan-tuan? Tangan kosong ya. Carilah apa yang ada ni bekal kita di akhirat. Esok banyakkan sedekah insyaAllah. Cakap itulah saja. Semoga ada kebaikan kepada tuan-tuan pada malam ini. Terima kasih banyak-banyak. Saya pun jarang ceramah tuan-tuan kot lorah ni. Saya tak ada ceramah pun. Tapi Ustaz Muhasidi panggil tu main juga. Tak ada tuan-tuan, carilah ceramah saya. Kuliah saya hanya satu saja di Surau Lahak Yui. Tak ada, saya tak ambil saja ceramah. Banyak saya duduk di Selangor ha. Buat Selangor nak, Pulau Pinang tak mau. Selangor ah, ha. Hidup Selangor. Lama tak jumpa kita kan. Bulu aku dengar. Tapi rupanya di Selangor depa suka saya cakap utara lagi. Daripada cakap bahasa bahasa surat. Bila depa cakap cakap tak depa kata puas ustaz, puas. Saya memang itu sebab utara ni puas dia. Dengar puas ah. Ataupun dengar kerang geram. Itu insyaAllah kita jumpa lagi. Dua rangkap pantun pergi ke Dubai membeli meruku kakak di belakang. Bye bye abang semua, I love you. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.